Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, and a very good evening to everyone. I think I think I want to start now. Um, okay, do we need to wait or we can start now? Okay. Okay. First of all, let me introduce myself. My name is Azran Ahmad. I'm a PhD holder in IT. Actually, I just finished my PhD quite recently, actually. Okay, first of all, I would like to thanks to Proofreader United for inviting me for the session, actually. So this session will be held in the both language, Malay and English. So first of all, I would like to state that I'm not a scholar. I'm not a scholar who attended dozens of Viva sessions. I'm just a novice researcher. I just started my journey as a PhD holder. Um, However, even a scholar examine dozen of Viva session, he or she only stand for Viva once, unless they got more than one PhD. So what I can promise tonight is it's a first hand experience. Apart from the oven, how was I stand for my Viva was saying. It may not fit for everyone's, but I hope that it could lead to the right direction where you can find something beneficial and suit for you and your research, inshallah. Okay, throughout your PhD journey, especially, many things will come before you, but I believe that everyone agree that Weber was always considered as the most critical moments, the moment of truth for every postgrad students. So I've been given for 1 hour to talk about Weber will say what you need to know. By the way, I will take this opportunity to share a bit about my journey of PhD, before PhD and during PhD, and maybe a bit introduction about my research. I hope my story will inspire and motivate you along the way of your PhD experience, inshallah. I'm also pleased if that every one of you here in the early stage of your PhD, because joining the session of Viva, to get the Viva experience, to listen to the Viva experience and get some more knowledge about Viva is very crucial step for PhD student, actually. So before you go to another maybe courses or whatever, Viva experience or Viva session actually would be much crucial for you to attend, actually. Okay. Um, saya mulakan dulu dengan sedikit pengalaman saya sebelum saya buat PhD. Ya. Saya mula sebagai seorang pelajar IPT pada tahun 1996. Saya diterima masuk ke UTM Kuala Lumpur dan Civil Engineering, walaupun saya tidak ada basic knowledge untuk masuk ke engineering course pada masa itu. Tapi I don't know, UTM accepted me as a student. But after 3 years and a half, I still can finish my course. While my friends already start their career, and some of them proceed to degree. So pada masa tu saya rasa macam saya tak ada arah tau, tak ada hala tujuan. Saya tak tahu nak ke mana. Saya risau kan, nak berhadapan dengan keluarga, dengan kawan-kawan, malu dengan kawan-kawan sebagainya. Saya ada terfikir saya nak berhenti dan bekerja. Nak berhenti belajar dan bekerja. Sebab saya rasa pada masa itu saya sepatutnya dan membantu keluarga, tapi dalam masa yang sama saya masih lagi terpaksa belajar dan belajar saya masih tak habis-habis lagi. So one time I still remember that my father come to KL. My late father come to KL actually. So I go to meet him. So I propose my proposal that I want to change my course. I want to stop study in this institution and go to the new institutions. So I just saya randomly present my proposal actually. But suddenly saya ingat lagi ayah saya dia tak terkejut, dia tak tunjuk muka terkejut pada saya. Dia kata kalau you still want to further your study, then dia akan terus sokong saya. So lepas daripada tu saya keluar daripada UTM Kuala Lumpur dan pergi belajar di KUZA, atau sekarang ni dikenali sebagai UNIZA lah. Saya masuk ke UNIZA sebagai second intake, dan daripada engineering saya tukar kepada mengambil information technology lah, IT course lah lepas itu.
Actually selepas saya habis SPM, saya pernah dipanggil oleh Kuza untuk accountancy. Tapi selepas saya pergi interview, but I never received any offer from Kuza at that time, somewhere in the 1996 lah. So saya pergi ke Kuza pada Oktober 1999. Saya tinggalkan UiTM without any diploma, but I bring along UTM experience that taught me how to become a failed student in IPT. So benda tu dia jadi satu determination untuk I buktikan bahawa saya juga boleh menjadi seorang pelajar yang bagus. Saya dah tahu dah macam mana menjadi pelajar yang gagal di UTM, walaupun saya tak dapat diploma, tetapi apa yang saya dapat di situ lah dia mengajar saya bagaimana untuk menjadi seorang pelajar yang bagaimana pelajar yang gagal. Dan saya dah tahu lah macam mana jadi pelajar yang gagal, maka saya tahu macam mana untuk jadi pelajar yang tak gagal lah di situ. So sejak daripada masa itu saya promise masa untuk tidak lagi mengulangi kesalahan yang sama lah. So lepas daripada saya di Kuza, saya belajar di Kuza 3 tahun. After diploma, saya masuk kerja. Lepas tu, masa saya belajar, saya sekali lagi ambil keputusan untuk sambung belajar sekali lagi. Ketika saya masih belajar, saya ambil half-pay study leave untuk further my degree in UKM for 3 years. Masa tu, I've been married with 1 kids. By the way, that time situasi tak macam sekarang. Living cost masih lagi affordable. I pun less dependence masa tu. So I finished my degree on 2009 with 3.41 in my CGPA lah. And after that, I came back to resume my service. Actually, my service, and during my service somewhere in 2011, saya enroll to master in IT at UiTM. Ambil mixed mode. As a part-time student plus at weekend. So that was the hardest time in my life lah. I left time with my families. At that time, I very high workloads in office. But I have a problem to keep my assignment and tests. I also almost want to quit. Trying hard to maintain, but after 3 years, I managed to complete my master. I grabbed my master in mixed mode approach at 3.67 on 2014 after almost 3 years lah. Saya buat saya punya master saya kan. Sepatutnya dalam masa 2 tahun saja, tapi saya menghabiskan dalam masa 3 tahun lah master saya di UiTM. Tapi selepas saja setahun saya buat master, saya apply for HLP, hadiah latihan persekutuan. For the first time I apply for HLP. I mean, maybe some of you pernah dengar kot apa itu HLP. HLP ni scholarship yang diberikan kepada pegawai kerajaan lah. Untuk makluman, saya bekerja dengan kerajaan. So saya apply sebenarnya pasal tu suka-suka je. Bukanlah kata saya nak apply, sebab saya baru habis je belajar 2014. On 2015 tu saya apply dan alhamdulillah saya dapat. So saya start PhD saya pada 15 Ogos 2015. I back to campus again at UiTM Shah Alam lah. So my research is about competency measurement model for ICT procurement officer in Malaysia public sector. So the major product of my research is about a measurement performance model to prove the competency profiling for the procurement officer in Malaysia public sector. So I'm using mixed method approach. I'm using systematic literature review for my literature review and rush measurement model for the analysis. I published 2 papers, just enough for the regulation by UiTM, 4 proceeding papers, and I attended 1 research attachment in Manchester for 1 semester. So during my PhD, I went to a few places to present my papers. I went to Hong Kong, London, Prague, and Singapore. So my PhD, actually perjalanan PhD saya ada up and down lah sebenarnya. Ada masa yang seronok dan ada masa yang tidak seronok lah masa saya buat PhD saya. Antara perkara-perkara yang seronok masa saya buat PhD ni, perkara achievement yang saya dapat pada masa itu ialah I passed my proposal defense at the first semester.
biasanya di universiti proposal defense ni akan berlangsung paling awal pada second semester. In fact, I still remember that when I was ready to perform my proposal defense, someone sit next to me told me that she at his second attempt to defend her proposal, and she now at fourth semester. So I pun agak terkejut lah, benda tu saya agak terkejut, dan saya rasa macam ini satu cabaran lah, sebab SP saya dia bagi saranan pada saya. Dia kata apa yang ada pada saya ni dah mencukupi untuk dibawa dalam proposal defense. Untuk makluman, saya punya PhD ni adalah daripada PhD saya ni sebenarnya daripada master saya. So saya just make some modification pada master saya punya project, and then saya propose for my PhD lah. Okay, later in second, pada first semester, saya punya SP saya amat rapat dengan saya lah. Every week kita orang jumpa, dan setiap minggu kita orang betulkan first chapter hingga third chapter for proposal defense. But suddenly in the second semester, my SP actually appointed for the opposition in my university lah. So pada masa itu dia ada banyak tugasan lain, menyebabkan dia tak ada banyak masa bersama dengan saya pada masa itu. So tapi I took as a part of the challenge my PhD lah. So tapi nasib baik sebab saya punya second SV amat committed. Dia ada banyak masa dengan saya. Dia selalu baca material saya. In fact, kalau saya tinggal titik pun dia perasan lah dalam penulisan saya. So walaupun first SV saya mungkin tak dapat sama dengan saya selalu, tapi second SV saya banyak bantu saya lah. So sepanjang saya buat PhD, first semester ni saya ibaratkan macam I'm a sprinter lah, 100 meter sprinter lah. I finish my draft for 3 chapters. I sit for proposal defense. Even though pada masa proposal defense tu saya ada banyak masalah, tetapi alhamdulillah saya dapat technically, amazingly, I pass my proposal defense. So lepas tu I teruskan menulis untuk perkemaskan balik chapter 1, chapter 2, chapter 3 saya lah. So in second and third semester, saya berlari lebih perlahan lah. Kalau sebenarnya saya seorang sprinter, saya ibaratkan saya macam 5km runner lah pada waktu tu. Saya try to adapt life in PG sebagai seorang postgrad, and then benda yang saya buat dalam 2 semester ni ialah literature review dan juga saya dengan menggunakan systematic literature review lah pada masa ni. 2 semester saya gunakan, saya cari maklumat yang berkaitan dengan saya punya research lah. Sini saya nak concern dengan satu soalan about how to find the keyword for start a research lah. Macam mana kita nak cari keyword untuk mulakan research kita. Macam mana kita nak membina theoretical dan conceptual framework for thesis kita. Untuk menjawab 2 soalan ni, di antara soalan yang saya terima, inilah masanya yang kita kena buat. Itu pada semester kedua dan ketiga, pada masa ni kita banyak buat LR. Daripada LR itulah kita akan tahu apa theoretical dan conceptual framework untuk thesis kita. Kita kena banyak membaca. Pada peringkat pertama kita membaca, tentunya kita susah nak cari keywords. My experience, I was actually pick a wrong keywords at the first time actually, pada kali pertama. Tapi bila daripada masa ke semasa, saya dapati yang saya jumpa keyword yang betul. Dia tidak ada satu macam you buat 1, 2, 3 and then you can get your keywords. My experience, you need to find the article, you need to search the article and read the article, especially on the abstract. Dia punya keywords dia, you study dia punya keywords dia. You need to find, you kena baca dia punya. Saya baca abstract satu. Yang kedua saya akan baca dia punya finding dia, conclusion dia apa. So kalau 2 perkara itu berkaitan dengan apa yang you rasa you nak buat, itu yang you kena go deeper baca paper tu. Itu yang saya selalu buat macam tu. Daripada situlah kita akan develop kita punya theoretical dan conceptual kita. Pada first and second semester, I managed to publish 2 paper actually pada masa tu, 2 paper actually. So both paper tu publish, and pada masa itulah masa yang paling sesuai untuk kita publish paper. Kerana pada first and second semester ni, pada masa tu kita tak banyak lagi urusan lain. Kita tak terlibat dengan data, kita terlibat dengan analisis. Kita masih lagi sedang membaca
mencari artikel dan membaca. Dan pada masa itulah sesuainya kita publish 1 atau 2 paper atau more than that sebenarnya. Itu yang sebaiknya. So on the fourth semester, I rasa I macam seorang pelari marathon. I went to Manchester for the research attachment to validate my conceptual model lah pada masa tu. So first 1 semester in Manchester, and then after I came back from Manchester, I buat data collection. Semester 5 I buat data collection. Ada balik pada I guna conceptual model yang dah been verified, and then based on that model, I develop instruments, and then I use that instrument to collect my data. Suddenly pada semester 6 dan 7, waktu inilah saya ada masalah. Saya datang satu perasaan dalam diri saya macam bukan saya nak berhenti, tapi saya tak ada motivation pada masa tu nak buat sesuatu yang baru, nak menulis pada masa tu. Saya tak ada. Masa tu data dah ada dengan saya, tetapi saya tak buat apa-apa. Saya just simpan that data and then that's it. Tapi apa yang saya buat pada masa tu, saya revisit previous chapter saya 1, 2, 3, 4 tu saya baca balik dan saya cuba betulkan, tapi not that much. I nak concern situasi ni pada satu soalan yang ditanya, have you ever ignore and stop looking at your thesis and how long? So I think this is the period that I'm not ignore my thesis actually, but there's no progress for almost 1 year. I just revisit my previous chapter and that's it. That's the thing. And there's no progress at all at that time. Tapi alhamdulillah, I punya SP dia memahami situasi I, dan I still lepas tu I catch up balik pada semester 8 dan 9, resume, and then I do my analysis and then final and submit for Viva, submit and then for mock Viva, and then tentu Viva lah. So all around in total dalam 5 tahun lebih lah saya settlekan saya punya PhD. Okay, I consider PhD I adalah my PhD is most exciting moment in my life. I'll always say like that to everyone when they ask me how your experience in your PhD. I can say that this is the most exciting moment in my life. Not just I get the title, but the experience in the way to get it actually much worth than everything. The experience how I reached this stage is more valuable, more valuable than the title itself. I rasa you baca apa yang I dah tulis berkenaan dengan perseverance kan, ketabahan dan kecekalan. That thing that spawned the motivation for me. Actually, ada orang bertanya, how to make it exciting? What that keep you going in your PhD? Actually banyak benda yang boleh I cakap sebenarnya yang menyebabkan I terus bergerak. Saya tak pernah mahu berhenti dalam buat PhD saya. Tetapi ada 2 perkara yang saya nak share dengan tuan-tuan puan-puan pada malam ni. Yang pertama sekali ialah you need a major motivator or motivation. You need to find that, to boost, to recharge, to guide, to amplify yourself, especially when you bila you berhadapan dengan situasi yang susah, yang sukar, you hilang semangat. Pada masa tu, you perlukan suatu benda yang bila you ingat, you akan bangun terus, you akan rasa terus bertenaga. Betul. Kalau bagi saya share experience, saya pernah gagal dalam belajar. Benda itu sebenarnya yang motivate saya untuk saya teruskan PhD saya. Saya sebenarnya nak buktikan bagi saya bahawa saya gagal itu dulu, tapi saya pun nak bukti saya bahawa gagal sekali tidak bermakna saya akan kalah selama-lamanya. Itu selalu benda yang selalu motivate saya. Dan yang kedua ialah arwah ayah saya lah, Malik Fadil, yang banyak memberikan kesedaran kepada anak-anak dia bahawa hanya dengan ilmu sahajalah yang akan menyelamatkan kita di dunia dan juga di akhirat. Dan semangat itulah yang dia tanam daripada kecil sampai sekarang, yang menyebabkan saya rasa dalam bidang akademik ini aku perlu pergi sampai tahap yang paling tinggi. Betul, selalu menjadi motivasi pada saya. 2 perkara tu. Satu, kegagalan saya, dan satu pesanan ataupun didikan daripada arwah ayah saya lah. 2 perkara tu. Saya tahu bahawa benda ni is not fit for everyone. You mungkin tak pernah jadi pelajar yang gagal, okay? Benda macam tu mungkin bukan your father yang banyak beri semangat. Mungkin your spouse, mungkin your mother or your sibling, I don't know kan.
Tetapi Abi nak bagi tahu sini, whatever it is, you need to find the motivator to motivate yourself. Your own motivator. Bila you ingat benda tu, daripada you tidur, you akan terus bangun and then do your research, reading and writing and so on. Benda tu ada pada diri saya. Sebab saya tak pernah rasa nak berhenti bila saya dalam saya perjalanan PhD saya. Yang kedua yang saya ada, macam mana to keep me going in my PhD, based on my observation lah. PhD sebenarnya, kenapa you buat PhD? Orang selalu akan tanya kan, sometimes you yourself actually asking diri you sendiri, kenapa you buat PhD? Ada orang buat PhD sebab dia nak title doktor. Ada yang buat PhD sebab dia nak naik pangkat. Ada yang buat PhD sebab dia nak gaji yang lebih besar. Untuk makluman saya, untuk makluman semua, pada pandangan saya, PhD ini dia benar-benar memberikan kita pangkat, benar-benar memberikan gaji yang besar dan career yang baik, hanya biasanya berada dalam education punya area, ataupun dia dalam niche area. Contohnya dia bekerja di dalam bidang dia seorang saintis, dia buat kajian tentang atom dan sebagainya. Biasanya orang-orang ini dia kalau dia buat PhD, dia buat something yang new for dia research dia. Tapi bagi kebanyakan orang, bila dia buat PhD, dia expect nanti bila dia dapat PhD, dia akan dapat gaji yang bagus, dia dapat pangkat yang bagus, dia dapat career yang bagus. Biasanya bila habis PhD dia akan rasa kecewa sebab tak semua bidang yang mana bila you ada PhD itu benar-benar memberikan kelebihan pada you. Sebab bagi diri saya buat PhD semata-mata sebab self satisfaction, untuk diri saya, untuk kepuasan diri saya. Saya tak fikir pasal PhD ni adakah akan menyebabkan saya naik pangkat, saya dapat gaji, saya dapat career lebih bagus, saya dapat title doktor. Saya tak fikir benda tu, tapi saya rasa puas untuk diri saya. And of course lah, bila kita buat PhD, kita belajar something new. We go for knowledge and skill. That one we cannot deny lah kan, itu memang dah ada lah benda tu. Tapi kenapa you buat PhD tu kena betul-betul jelas. Sebab apa? Kalau you tak jelas tentang benda tu, bila sampai dalam keadaan sukar, you akan ada masalah. You akan rasa nak berhenti. Sebab you fikir, berapa aku PhD? Dan gaji aku dah besar. Jadi mungkin you dah buat PhD 3 tahun tapi you berhenti. Atau kenapa buat PhD? Aku dapat juga naik pangkat, tak ada PhD pun. Nampak tak? So benda-benda tu sebenarnya yang melemahkan kita. So sebab itulah saya selalu bisik pada diri saya, aku buat PhD ni semata-mata untuk kepuasan diri aku. Just for my self-satisfaction. No more than that. Okay. So dua benda ni sebenarnya yang selalu menjadi penggerak, yang selalu boost, yang selalu recharge, yang selalu guide bila saya berada dalam keadaan yang tidak lemah, bila saya dalam keadaan tertekan dan mengalami banyak kesukaran bila saya nak buat kerja-kerja saya. Okay. So kita pergi pada apa yang kita nak tahu pada malam berkenaan dengan Bible Moses. Okay. Saya rasa I'm not sure lah whether sama ada you all tahu ke apa sebenarnya, pernah pergi ke session lain berkenaan dengan Bible ni atau tidak kan. Okey, secara saya tak nak explain lebih lanjut, saya tak nak explain dengan lebih mendalam apa itu Bible Moses. Saya rasa everyone yang mendengar ni tahu apa itu Bible Moses kan. So basically Bible Moses ni ialah you stand up to wrap up your research, respond to the examiner's question about your thesis. Itu basically macam itulah kan. Actually when you stand for your viva, actually you have achieved something great sebenarnya. That take determination and ability to write the thesis, to stand for your thesis in the viva room. You have done writing your thesis. Now you want to show to examiners that you can discuss it competently. That's the keywords. Now what you have written, you want to show to people that you can discuss it competently. You understand what you have written on your thesis. So you cannot assume that the thesis can speak by itself. So it is you need to stand and story about your thesis to the examiner. So dalam kita berdiri, antara tujuan utama bila diadakan Bible Moses ini ialah untuk memastikan bahawa kita ni boleh merespon dengan apa yang soalan daripada examiner tentang apa yang telah kita tulis. So daripada situ sebenarnya examiner akan dapat tahu sama ada kita betul-betul faham tak dengan research yang kita tulis. Itu sebenarnya yang examiner nak tahu. Okey.
Dalam kita berdepan dalam beberapa porsi ni, boleh tak kita pilih examiner kita? Sebenarnya kita boleh pilih, kita boleh pilih examiner kita. Tetapi biasanya yang kita boleh pilih examiner kita, dan biasanya kita boleh berbincang dengan SV kita sama ada examiner mana yang sesuai untuk menilai tesis kita. Walau bagaimanapun, kata putus atau penentuan sebenarnya akan diputuskan oleh postgrad school institusi masing-masing lah, yang akan menentukan sama ada boleh atau tidak. Macam itulah. Okay. So proses evaluasi ini biasanya akan bermula sekali dengan committee discussion. Masa itu student dengan SV belum terlibat lagi. Kemudian kita akan dijemput masuk, mula dengan oral presentation, mana postgrad student akan membuat presentation. Kemudian assessment ni maknanya examiner akan menanyakan soalan, dan postgrad student akan menjawab soalan accordingly. Dan kemudian SV dan pelajar, postgrad student akan keluar, komiti akan buat discussion, lepas tu akan dipanggil semula pelajar dan SV untuk diumumkan keputusan lah, sama ada minor correction or major correction, gagal dan sebagainya, macam itulah. So biasanya dalam bilik viva, biasanya akan ada beberapa orang lah di dalam tu. Kalau dalam pengalaman saya, terdapat 8 orang yang ada dalam bilik viva tu. Satunya ialah pegawai daripada postgrad school, seorang pengurusi yang biasanya akan dijemput daripada departmen yang berlainan daripada departmen saya. Kemudian akan ada 2 examiner, 2 SV pertama dan SV kedua, dan 1 penulis minit. Jadi, dan termasuk seorang pelajar, dari ada 8 orang pelajar lah, semua 8 orang peserta lah dalam tu, 8 person dalam tu lah sebenarnya akan ada. Tapi different institution mungkin akan ada different format lah, berapa examiner dan sebagainya. Macam dalam konteks saya, salah seorang examiner saya sebenarnya akan ada 2 external examiner, tetapi salah seorang tu international examiner, dia hanya akan hantar written reports lah, dia tak menghadiri viva tu sebenarnya. Itu ada kelebihan dia lah. So dalam masa viva tu you have less examiner lah. Tentu kalau universiti lain, kalau external tu masing-masing lokal, jadi dia akan ada seorang external dan seorang internal dan 2 external. Maka saya hanya ada seorang internal dan seorang external. Seorang lagi external saya tu dia just hantar laporan bertulis lah. Okay. Cuma kekurangan dia ialah apabila kita nak buat discussion dengan international examiner tu akan ada masalah sikit lah, sebab dia berada di tempat lain kan. Jadi dia ada masalah sikit kat situ untuk kita, kalau kita perlukan apa clarification dengan report dia lah. Okay, saya punya experience, saya punya presentation sepatutnya 25 minit, tapi saya habiskan dalam masa 24 minit sahaja. Lepas pada presentation, dia ada dua pusingan question by 2 examiners tu. Pada masa tu mereka first round they asking me about general punya question about my research, about my macam-macam. Kadang-kadang ada soalan tu tidak termasuk dalam berkaitan dengan research pun, dia tanya pasal benda lain. Sampai ada yang general tu, malah ada isu lain pun yang ditanya, tapi ada berkaitan dengan research saya. Dia nak tengok macam mana kita menjawab. Pada masa tu dia tak bincang pasal tesis pada peringkat general ni, semua soalan-soalan general saja pada masa tu. Kemudian second round baru dia tengok thesis content. Thesis content dia tengok apa, dia tengok cara apa yang dia pick up lah masa dia dah baca thesis kita tu. Dia tengok research macam research design saya macam mana, problem statement macam mana. Itu dia tengok dan dia tanya. Okay. Lepas daripada dia tanya soalan-soalan tu, dia akan terus kepada thesis format. Ini pun penting. Sebenarnya thesis format ni ada benda yang agak surprise bagi saya, sebab saya fikir benda ni tidak akan ditegur dalam viva voce kan, tetapi benda ni banyak ditegur tentang konten yang tak betul. Sepatutnya konten ini berada di bab lain, sepatutnya konten ini kena ada di hadapan, konten ini berada di belakang, ini kena gabung yang ini kawan. Soal-soal benda-benda macam tu yang memberikan banyak masa pada kita untuk supaya kita betulkan semula format tu. Itu yang saya nampak banyak kepada soalan-soalan berkenaan thesis format tu pada saya lah. Jadi dalam sebab 1 hour and a half saya habis 10 minit discussion, kemudian barulah diumumkan keputusan lah.
Itu antara experience saya lah. Sepanjang saya Viva tu, dia tidak ada banyak core content yang ditanya pada saya. Tak banyak Banyaknya yang ditanya ialah berkenaan dengan soalan-soalan lain lah. Hanya yang core content tiba saya ada satu soalan saja dia tanya, yang memang berkaitan dengan apa yang saya buat lah. Ada satu table tu dia tanya dan dia minta saya clarify tentang table tu lah. Okay. So bila kita dah habis Viva ni, bila dah diumumkan bahawa sama ada kita main major ke minor ke, komiti dia akan membuat keputusannya siapakah supervisor ataupun yang akan semak correction kita. Dia akan putuskan. Tak semua orang yang akan semak, yang akan buat semakan kepada supervisor kita ni. Dia tak akan buat. Dia tak semua SV tak semua examiner yang akan buat sebenarnya pada waktu tu. Jadi akan ada komiti akan tentukan. Kalau macam major correction, mungkin kita kena submit kita punya correction pada dua-dua examiner atau pada tiga-tiga examiner. Itu dia akan ditentukan oleh komiti. Tapi kalau macam minor correction, biasanya correction itu akan dihantar hanya pada seorang sahaja. Seorang examiner sahaja yang akan menilai balik. Itu akan diputuskan oleh komiti sebelum dia membuat keputusan sama ada minor atau major. Biasanya kalau minor ni kita just hantar kepada internal examiner sahaja. Biasanya macam itulah yang dibuat. Okey, sebenarnya apa sebenarnya yang dicari? Apa sebenarnya yang ingin dilihat oleh examiner? Yang pertama, benda yang dia nak tengok ialah sama ada research yang kita buat ni betul-betul worth atau tidak for PhD. Itu pertama yang dia nak tengok. Ini soalan yang paling, bagi saya ini soalan yang paling famous lah. Tetapi masa saya Viva, soalan ini tidak ditanya pada saya. Tidak ditanya saya sama ada Azran, adakah you rasa bahawa kerja-kerja you ni worth for PhD? Dia tak pernah tanya, dia tak tanya soalan itu pada saya. Walaupun saya bersedialah untuk jawab soalan itu kan. Yang kedua, dia nak tengok new knowledge. Apa yang you buat? Research PhD you ni adakah ada apa new knowledge yang you sumbangkan? Itu yang dia nak tengok. Itu mesti ada. Bila kita buat PhD, kita mesti ada. New knowledge yang sumbangan pada itu mesti ada. Kalau benda yang sama, tidak ada benda yang baru, maka dia akan ada isu lain, akan ada banyak perbahasan di situ. Yang ketiga, dia nak tengok originality research kita. Di sinilah citation mainkan peranan. Citation mainkan peranan. Dia nak tengok, ada satu soalan yang ditanya pada saya, which citation need to be memorized during Viva? You tak perlu ingat apa-apa citation dalam Viva sebenarnya. Kalau you tak ingat, you cari dalam thesis you kat mana benda tu letak. Itu you kena tahulah kat page mana, you kena tahu, you kena label kan lah. Tetapi yang paling penting kalau nak betul-betul tahu citation tu, kena ingat citation yang melibatkan main theoretical, main concept and main approach. Contohnya kalau you guna teori siapa-siapa, macam saya guna teori Richard Boyaziz. So saya kena tahulah dia punya citation dia. Tahun berapa, saya kena tahu. Tapi soalan ini tidak ditanya pada saya. Dan sepanjang saya bercakap dengan rakan-rakan saya yang juga pernah Viva, soalan contohnya tanya pasal citation ni dia tak tanya. Yang dia tanya, yang dia concern pasal citation ialah you punya format citation tu. Format citation tu mesti standard dan berdasarkan apa yang telah diputuskan oleh postgrad school masing-masing lah. Mesti tengok benda tu. Dia punya format tu kena betul. Itu yang dia tanya. Kemudian dia tanya quality of publication. Itu yang antara examiner nak tengok. Di sini, itu saya cerita tadi, pada semester kedua dan ketiga adalah baik untuk semua pelajar PhD atau master perlu publish paper pada masa tu. Sebab paper yang banyak, yang bagus dalam jurnal yang high index jurnal sebenarnya akan membantu tuan-tuan dalam Viva. Saya tak publish banyak paper, saya publish paper secukup-cukup saja. Tapi ketika saya Viva, saya tidak ditanya soalan inilah. Cuma saya nak share di sini, ada rakan saya yang buat PhD sama dengan saya. Dia publish more than 15 paper during the whole PhD journey dia lah. Dan Viva dia hanya ambil masa dalam 40 minit saja. Sebab apa? Sebab bila mana examiner tengok banyak paper dia dipublishkan dalam jurnal-jurnal yang bagus, so tak banyak soalan yang perlu ditanya lagi. Jadi kalau memang saya bagi tahu sini, kalau kita publish dalam high index journal, dia banyak membantu kita dalam Viva. Cuma dalam kes saya, walaupun saya tak banyak publish paper in high index journal,
Tapi rezeki saya, examiner tidak bertanya banyak tentang quality of publication. Mungkin dia dah baca saya punya paper, saya rasa bagi dia dah mencukupi kot. Jadi alhamdulillah lah, itu rezeki saya lah. Dan satu lagi, examiner tengok research design. Macam mana you design your research? Sebabnya you draw research design bila you present. Draw, lukis dan tunjuk. Ini research design saya. So dia nak tengok sama ada approach yang kita guna tu appropriate atau tidak. LR kita tu critical enough atau tidak. Adakah kita punya research design kita tu boleh respon kepada problem statement yang dah kita putuskan di peringkat awal tu. Itu yang penting. Research design ni kena ada. Sebab memang examiner nak tengok. Dia nak tengok benda ni. Jadi draw cantik-cantik dalam satu A4, mana dalam satu at glance ni kita tahu, ini research design kita. Apa problem statement kita, apa objektif kita, apa aktiviti kita, apa deliverable kita. Adakah deliverable kita ni respon ke tidak balik kepada problem statement yang telah kita identify awal-awal dulu. Dia tengok macam tu. Kalau macam tu tuan-tuan, insya-Allah senang bagi kita untuk kita defense kita punya Viva lah. Okey. Yang ketiga, dia nak tengok teknik yang kita buat. You guna apa? You guna SEM ke? Kan? Dia akan tanya kenapa you guna SEM, kan? Dia akan tanya soalan macam tu. Macam saya guna Rush measurement model. So itu antara satu-satu soalan yang kira core question yang tanya pada saya, kenapa you guna Rush tak guna benda lain? Itu sepatutnya you boleh jawab lah. Jadi saya beritahu kat sini, dalam PhD ni, anything yang kita tulis, kita guna mixed mode, kita kena ada justifikasi kenapa kita guna mixed mode. Kita guna Rush, kenapa kita guna Rush? Kita guna SPSS, kenapa kita guna SPSS? Kenapa kita guna survey questionnaire? Kita mesti, setiap satu tindakan yang kita buat dalam PhD ni, dia mesti ada justifikasi. Kenapa kita buat macam ni? Kenapa saya nak macam ni dalam research saya? Adakah dan kenapa kita nak buat macam ni tu mestilah dapat menyelesaikan masalah kita, problem statement kita tu. Itu yang penting. Ada benda macam tu, insya-Allah dia takkan banyak isu lah. Satu lagi ethical lah. Yang berikutnya, examiner tengok juga dari segi etik kita, dari segi plagiat dan sebagainya lah. Itu dia nak tengok. Tapi dalam kes saya, hari ini saya rasa setiap naskah tesis lah pun diperiksa ya, berkenaan dengan plagiarism dan sebagainya. Jadi kalau plagiarism tu macam turn in dah bagi tahu sekian-sekian percentage ni, so tak ada masalah lah kan. So tidak ada isu lah untuk ditanya lagi di dalam Viva. Dan di situ juga examiner nak tengok adakah kita berkebolehan untuk demonstrate dan understanding kita punya research yang kita buat. Daripada situlah dia tahu sama ada kita sendiri ke buat ataupun siapa yang buat research kita. Itu antara 8 perkara yang ingin dilihat oleh examiner di dalam Viva. Tetapi janganlah kita tulis tesis kita tailored to the specific examiners. Tak perlu macam tu ya. Sebab kita pun tak tahu siapa examiner kita di peringkat awal masa kita menulis ya. Okay, before the Viva, apa perkara yang perlu kita buat sebelum kita masuk dalam bilik Viva lah. Biasanya macam dalam kes saya ambil masa yang agak lama menunggu daripada saya buat final submission kepada Viva saya agak lama saya ambil masa. So sepanjang tempoh itu, apa yang kita perlu boleh buat ialah kita kena baca semula kita punya tesis. You need to revisit every single chapter of your thesis. Dan sekiranya pada masa kita buat revisit tu kita punya thesis tu, kita ada melihat kita ada terjumpa notice small errors pada masa tu. Itu biasa. Jangan pelik, jangan terkejut macam kenapa macam ni sepatutnya bukan macam ni tapi macam ni. Kenapa aku tulis macam ni? Jangan panik tuan-tuan. Ini ada satu soalan yang tanya pada saya. Dia kata apa perlu kita buat apabila suddenly kita baru realize yang ada mistake dalam thesis kita. Don't panic actually. Jangan panik. Kita just betulkan balik tesis kita tu dan buat satu catatan yang kita dah betulkan. Dan sekiranya di dalam Viva ditanya kan, tiba-tiba ada examiner tanya, you buat ni salah, dan kita cakaplah, betul saya tersilap sebelum ni dan saya dah betulkan. Beritahu je pada examiner. Tapi kita kena buat betulan dan buat catatan sikit untuk memudahkan kita sendiri membuat rujukan bila dalam Viva kita. Okay. Itu antara benda yang boleh kita buat sebelum Viva lah. Itu kita kena baca balik tesis kita daripada chapter by chapter. Kalau boleh ambil masa lah, kalau ada berapa lama masa, okey, minggu ni 2 minggu aku nak baca chapter 1. Baca chapter 1, fahamkan, ingatkan balik flow tesis kita sampailah habis. Okey. Yang kedua, kita fokuskan pembacaan kita kepada main content of kita punya research. Satunya macam problem statement, research methodology. Kalau sama saya buat SLR approach, so you need to
tahulah kenapa you buat SLI approach, takut nanti examiner tanya. Lepas tu you kena ingat balik macam mana you buat data collection you, kenapa you guna analysis teknik you kena tahu macam mana graf ni boleh buat, tiba graf ni muncul, macam mana sebenarnya graf ni dibuat, macam mana table ni dibuat, macam mana figure ni dihasilkan. You kena tahu semua benda tu. Sebab sometimes examiner dia tengok satu table, dia akan tanya, how you get, macam mana you dapat table ni? Dia akan tanya kita. Saya memang prepare benda-benda tu. Masa saya nak buat viva saya memang letak dalam slide siap untuk ditunjuk. Tetapi sepanjang viva saya tidak ditanya pula berkenaan dengan macam mana you dapat table ni, macam mana you dapat graf ni, macam mana you dapat table. Tidak ditanya soalan tu lah. Mungkin dia dah baca dan dia faham tu kot. Itu saya fikir betul lah kan. Okay. Kalau ditanya, then we need to be able to clarify, to explain more kenapa graf ni jadi macam ni, kenapa table ni macam ni. So itu menunjukkan kita betul faham lah. Kemudian pergi buat mock viva. Saya rasa sekarang ni every institution compulsory untuk buat mock viva. If you not pass mock viva, then you cannot submit your final thesis for your viva lah. So you guna buat mock viva. Dan mock viva ni sebenarnya banyak membantu saya. Dari situ saya dapat banyak perkara baru yang perlu saya betulkan untuk tesis saya. Okay. Dan satu lagi saya nak beritahu, jangan sekali-kali terlalu detail. Jangan. Bila dah nak dekat dengan viva tu, jangan, you tak boleh nak terlalu detail sangat dah pada masa tu. You just kena, cuba baca, cuba fahamkan apa yang you faham tu in very high level sikit. Yang detail tu kalau you nak buat kena sebelum-sebelum tu. Kalau masa tu you nak go for detail, you akan rasa lagi risau, more anxiety, dan mungkin benda yang you boleh terangkan pun you tak boleh nak terangkan. Itu isu dia. So pada masa ni you tak boleh go for more detail lagi lah. You tak boleh buat macam tu. Kemudian berikutnya you kena buat rehearsal lah for your oral presentation supaya meet the time allocate lah. So macam dalam kes saya, dia hanya benarkan 25 slide dalam masa 25 minit. So maknanya satu slide 1 minit. Saya buat rehearsal berpuluh kali kot. Saya buat rehearsal supaya tak melebihi 25 minit. Kerana kalau melebihi 25 minit tu mungkin akan menjadikan kita lebih gementar lah, ataupun lebih risau lah kan. Jadi untuk kita more relax, kita try supaya tidak melebihi masa yang diperuntukkan. Walau bagaimanapun untuk kita punya thesis 300, 400 ke 200 ke 300 pages. Apa yang ada dalam 300-200 pages tu kita nak kremkan jadi 25 slide. Satu benda yang bukan mudah lah sebenarnya bagi saya. Bagi siapa-siapa pula kan saya rasa. Jadi di situlah kita kena tahu apa yang perlu kita letak dalam kita punya oral presentation slide saya. Nanti saya akan tunjuk kemudian ya. Okey. Ini pro tips ya untuk oral presentation. Pertama sekali kena comply dengan apa yang ditentukan oleh postgrad school masing-masing lah. Berapa slide dan berapa masa dia tentukan. Don't copy and paste from your thesis and just read the slide. You tak boleh buat macam tu. You kena buat something. You boleh baca, tapi you kena baca from your cue card, bukan dia baca pada slide. You just cannot just copy and paste, put it on slide and then you just baca je apa kat slide. Tak boleh. Less word, more graphic. That much better. Sekarang ni kita ada infographic. Make it simple pada slide tu. Pakai banyak grafik, pakai banyak, jangan less wording. Apa yang nak cakap itu hanya ada pada cue card ataupun pada dalam kepala kita lah. Jangan copy paste letak orang. You tak perlu copy paste sebab examiner dah baca dah dalam kita punya thesis. Apa dia nak copy paste kan? Dia tak perlu dah benda tu. Kalau kita nak copy paste, dia baca dia punya thesis. Di situ satu perkara yang ada pada kita masa tu ialah macam mana kita punya kepakaran kita, kebolehan kita untuk simplify benda yang banyak jadi supaya jadi kesimpulan yang baik bagi menerangkan kita punya research kita masa tu. Okey, biasanya untuk oral presentation ni dia ada 9 perkara. 9 perkara yang perlu ada dalam research dalam oral presentation punya slide. Yang pertama sekali adalah research background. Kita kena ada satu. Kemudian problem statement kena ada satu slide. Lepas tu research framework ataupun research design kena ada satu slide. Contribution and significant satu slide. Literature review ni you can boleh lebih daripada satu slide. Literature review mungkin 1, 2 atau 3 slide boleh. Lepas tu research methodology pun kena buat satu slide saja. Kemudian research analysis. Research analysis ni sebenarnya bergantung kepada berapa research question yang you ada. Macam saya ada 4 research question, so saya ada 4 slide. Kena buat macam tu.
Kalau ada banyak, kena buat banyak dan kena pandai lah, mungkin satu slide tu kena gabung dan sebagainya. Jadi yang ke-8 kena ada conclusion and recommendation, dan last sekali a list of publication, conference and trainings. So dia ada 9 perkara penting yang perlu ada dalam oral presentation kita. So yang ni sebenarnya dah cukup untuk menjelaskan kepada examiner apa sebenarnya yang ada dalam kita punya thesis. Okay. Okay. Besides that, selain daripada itu, sebelum Viva ni, satu benda yang perlu kita ada sebagai kita kena, samping kita usaha, kita kena banyak berdoa lah, banyak solat hajat, banyak baca Quran, dan banyak buat sedekah dan sebagainya lah. Itu sebenarnya memberi ketenangan kepada kita. Nak masuk Viva, benda yang paling penting yang perlu ada dengan kita, satu benda ialah kita kena tenang, stay positif, dan kita kena tenang. Kita kena ingat bahawa kita adalah orang yang paling expert di dalam bilik tu. But display confident without arrogance. Kita kena tunjukkan kita confident, bukannya kita megah dan sebagainya lah. Kata ini recent ni aku yang buat, so aku tahu semua perkara. Tak perlu rasa macam tu, tapi kita confident. Relax, kita kena relax. Enough sleep and rest. Enjoy your time. So before Viva tu pun relax lah. Enjoy your time lah. Janganlah kata bila nak Viva tu semua benda lain tak nak buat, nak tengok thesis je. Taklah pun sampai macam tu ya, tuan-tuan. Okay. So masa Viva, first kali ready yourself early lah. Awal-awal lagi, kalau pagi, bangun pagi kan, dress up, shower, dress up. Yang perempuan mungkin make up dia supaya nampak cantik, yang semua kena nampak kemas lah. Ambil light meals ya. Makan yang simple lah pagi atau tengah. Jangan makan banyak sangat, nanti nak cakap kan. Lepas tu kalau ada waktu ruang sebelum menunggu tu sempat untuk kita solat dah dulu kan. Tu minta doa supaya tak akhir sebelum kita masuk ke kita lah. Sebenarnya dress, how we dress, body language and general behaviour, macam you punya voice of tone, you punya face expression sebenarnya boleh mempengaruhi mood examiner sebenarnya. Itu penting. Bila you melangkah masuk tu, dia tengok you pun dia nampak macam wow kan. Kadang dia tengok you dah macam je kan. Cara kita dress up, kita confident. Confident tapi jangan nampak belagak. Confident ya. Okay, antara perkara-perkara pro tips untuk kita menjawab soalan Viva ni, salah satunya kita kena mendengar dengan betul. You dengar betul-betul. Kalau you tak faham, kalau yang kedua you tanya. You boleh tanya balik. Saya tak faham, boleh rephrase balik ke question tu. Itu perkara yang kedua. Yang ketiga, you kena think first and speak second. Maknanya you digest dulu, kemudian baru you jawab. Jangan terus lompat pada soalan ya. Lepas tu stick to the point. Jangan go around benda-benda yang mungkin tak berkaitan. And then don't judge the question. Sometimes you mungkin akan dapat soalan-soalan yang mungkin nak provoke you, soalan yang mungkin macam mempelekehkan you. Jangan fikir benda tu. Apa yang you perlu buat ialah respond as best as you can. Itu saja. Dan jangan jadikan soalan itu untuk jadikan you off balance. Soalan-soalan macam ni sebenarnya dia nak mencuba you saja. Mungkin you akan rasa macam apa tanya soalan macam ni kan. Tetapi tak apa. Soalan-soalan macam tu tak apa. Yang pentingnya ialah kita kena steady. Kena relax. Respon je pada apa yang ditanya oleh examiners. Lepas tu saya nak beritahu satu. If you can, try to hide any limitation or potential weakness of your research. Kalau ada something yang you rasa macam benda ni sebenarnya boleh menimbulkan perkara-perkara yang mungkin melihatkan kelemahan thesis you, seboleh-bolehnya you cuba untuk tidak tunjuk. Tetapi kalau seandainya benda ni tiba-tiba dilihat oleh examiner, relax. Yang apa yang perlu dibuat ialah you kena try to suggest something that can rectify that problem, can strengthen that specific aspect of your research in future. So you boleh masukkan benda tu dalam future research you boleh cadangan you for the next research regarding this matters ini, apakah cadangan yang you boleh buat untuk menambah baik lagi research ni. Saya bagi tahu pengalaman saya, yang saya baca research saya buat kali terakhir sebelum Viva, memang saya jumpa ada kelemahan dia. Memang jumpa. Ada 1, 2, 3 perkara yang saya jumpa, malah ada satu analisis tu saya sepatutnya comply with four elements, tapi hanya satu elements tak dapat dicapai. Memang saya tulis dalam thesis saya dan saya harap examiner tak akan tanya lebih-lebih dalam soalan tu, tapi memang saya tak tanya benda tu sebab
yang tak, sebab apa, satunya saya dah justify kenapa satu elemen tu tak dapat dicapai. Itu salah satu cara kita dah beritahu dah elemen ni tak capai sebab macam ni. Menurut sekolah ini elemen ni tak tercapai pun instrumen ni masih boleh diterima. Macam tu kita tulis dalam kita punya research. Jadi bila dia baca dia tahu okey, tak apa. Benda macam tu kena ada. Tapi sebolehnya kalau kita dapat hide a bit about our limitation or potential weakness tu untuk Viva tu, much better untuk kita lah. Jadi tak ada banyak isu lain yang timbul. By the way, satu lagi, dalam masa Viva ni body posture kena okey lah kan. Saya difahamkan bahawa dalam dalam Viva ni kita boleh duduk, tak perlu berdiri pun. Kita boleh duduk menghadap laptop kita dan kendalikan kita punya presentation kita lah. Kita boleh duduk. Dan kalau seandainya you nak excuse yourself untuk toilet, kalau mungkin ada masa yang terlalu panjang dia ambil untuk solat dan mungkin untuk hilang dahaga sebab banyak cakap, you boleh minta kebenaran dengan examiners untuk berhenti rehat sekejap ataupun minum air sekejap. Itu boleh dibenarkan. Kita minta kebenaran lah. Okay. And then try not judge the process of Viva by hour spans with both the examiners lah. As a good thesis really can either have a short or long discussion depending on who is your examiner. So jangan fikirlah kalau seandainya orang tu kena setengah jam je, dia thesis dia bagus. Tak semestinya ya. Ada setengah tu dia kena depend dia punya Viva sampai kena berhenti tengah hari ya. Tetapi sebenarnya dia dikupas begitu dia punya thesis dia, sebab thesis dia mungkin ada banyak benda yang bagus-bagus yang perlu ditambah baik lagi, yang berminat, yang examiner berminat untuk tahu. Dan situasi macam tu sebenarnya kita tak boleh nak kata orang ni Viva sekejap dia bagus, orang ni Viva lama dia tak bagus, dia kena hantam terus kan ya. Bukan macam tu ya. In fact dapat minor or major pun sebenarnya satu achievement yang cukup besar. Bukannya kata orang dapat major tu dia tak bagus. Major pass. Kalau dapat major dia masih pass. Cuma dia kena buat lebih sikit kerja compare dengan minor, itu saja. Tak ada beza sangat pun untuk kan. Okey, ada 3 soalan yang ditanya yang saya tidak jawab sepanjang penerangan saya tadi ya, sebab dia tidak ada kaitan dengan apa yang saya nak cerita, tapi saya cuba address kat sini. Satu dia bagi tahu macam mana how do you handle rejection, review and correction. Actually you need to follow the Viva assessment report submitted by examiners. Actually they have a reports, they have a form yang ada yang dalam tu dia akan ditulis semua report-report yang perlu, bagaimana kita nak perlu kita betulkan thesis kita tu. Biasanya examiner akan buat report. Jadi kita buat review and correction based on report. Macam salah kes saya, actually my internal examiner dia ada buat comments and correction on my manuscript actually. So I get the manuscript back from the PG office, and then I refer every single line, every single comment by my internal examiner. Beside also refer to the report that's submitted by another examiners. So that's the way I do my correction lah. So I just follow because we have discussion about that in the Viva. So we agree that this is how we should upgrade my thesis. So after that everything is fine. Okay. So the second question is how to improve writing skills. Start from basic. Writing, reading is about practice sebenarnya. You kena baca. Saya punya pengalaman ambil masa almost 1 year untuk membaca artikel dan saya betul-betul faham apa yang dimasukkan dalam artikel itu dan bagaimana relate-nya artikel itu dengan research saya. 1 tahun saya ambil masa untuk membaca. So jangan rasa we need to, itu benda yang perlu kita buat. Bonuslah kepada sesiapa yang mungkin mempunyai skill dalam membaca dan menulis ni dengan baik. Itu bonus pada dia. Bagi kebanyakan kita yang mungkin ada masalah, especially untuk membaca dan menulis dalam bahasa Inggeris, we need to take time. Don't worry, kita akan sampai. Tapi yang pentingnya itulah perseverance tu. Kita kena buat. Saya buat macam tu. 1 tahun lah masa, tak ada masalah. And then last saya boleh buat, saya jumpa saya punya keyword saya jumpa the right article, saya boleh simplify the article, tulis balik dalam saya punya thesis. Benda tu lah. Okay, the third question is what is the minimum and maximum pages of thesis books for master and PhD? Ini pun I think you need to refer your postgrad school, because different university, different institution maybe come up with a different guidelines lah.
Kalau di UiTM PhD around 30, dia tak based on pages dia based on wording, words berapa perkataan Macam UiTM PhD 30,000 to 100,000, untuk master 20 to 50,000. Tapi different courses, different study mood, different very berbagai-bagai wording lah, jumlah perkataan yang ditentukan oleh PG masing-masing. Itu you can refer to postgrad school masing-masing lah. Okay. Saya rasa itu saja soalan yang sempat saya catat tadi. Tapi last tadi ada satu soalan berkenaan dengan apakah research yang mungkin potential research untuk a new postgrad. The last question that been submitted by the admin. Okay, I'm from the IT field. I orang IT. So I think I can give the idea on the IT punya view lah. So dalam IT ni sekarang ni perkara yang tidak ada tapi kita berminat untuk adakan ialah, saya ambil contoh Jabatan Kerja Raya. Jabatan Kerja Raya apabila dia nak buat satu bangunan, dia nak buat satu jambatan, satu sekolah, dia ada framework dia. Bila nak buat jambatan, this is the framework that we need to follow. This is the first step, second, yang sampai last sekali. Semua dah ada satu framework. Itu yang JKR buat. Bila nak buat jambatan, bila nak buat bangunan sekolah, bila nak buat bangunan universiti. Kan you tengok kan bangunan JKR kan dia macam stesen ni kan. Sebab dia dah ada design dia dah ada framework dia. Tetapi di dalam kerajaan, saya fokus sebagai orang kerajaan kan. Dalam kerajaan ni, kita tidak ada satu framework untuk develop a system. Jadi sistem kita dibangunkan berdasarkan kepada best practice. Kita pun tak tahu sama ada it is betul-betul best practice, kita pun tak tahu. Different company akan develop dengan cara different approach. Different jabatan sometimes they develop by different approach. Kita tidak ada standard approach macam mana yang dibuat oleh JKR. Kita tak ada. So, kalau mana-mana postgrad yang berminat nak buat that framework, how to develop a system, how to develop a data center, how to develop networking somewhere, how to develop a security for networking here. So that kind of framework tu tidak ada lagi di dalam pelaksanaan kita, terutama dalam kerajaan lah, sampai dalam konteks kerajaan lah. So kalau mana-mana PG yang nak buat benda tu, itu antara saranan saya lah dalam bidang IT lah. So dalam bidang lain tu saya tak berkapasiti I don't have a capacity to elaborate more lah, because I from the IT field kan. So saya rasa kita dah sampai 1 jam. Saya start tadi dalam 9:05 minit. Sekarang ni dah 10:01 minit. So saya rasa itu saja yang saya dapat kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan semua. Sikit pengalaman tentang saya punya PhD, sebelum PhD, pengalaman PhD saya, dan saya sharekan sikit pengalaman ketika saya melaksanakan waiva saya, dan sedikit pro tip yang saya share dengan tuan-tuan lah. Saya harap cerita-cerita yang saya sampaikan tadi akan memberi inspirasi kepada semua untuk terus berjuang dalam mencapai PhD masing-masing. Dan juga saya harap pengalaman waiva saya tadi pun menjadi satu panduan lah bagi mereka-mereka yang akan akan berdiri dalam bilik waiva nantilah kan. Sebenarnya saya syaratkan pesanan saya adalah amat bagus untuk terutamanya postgrad yang masih baru, untuk cari sebanyak mungkin pengalaman orang lain dan juga pengetahuan bagaimana untuk berhadapan dengan waiva. Sebab itu adalah membantu tuan-tuan dan perempuan untuk menulis tesis dengan lebih baik. Mungkin tesis kita tak bolehlah directly orang kata forge for waiva, tetapi setidak-tidaknya the way kita menulis kita punya tesis tu, we are sounded to the waiva in the end of the journey nanti. Itu penting. Saya amat berharaplah supaya cari lagi. Mungkin kalau berjumpa dengan scholar-scholar yang lebih bagus, yang banyak dah pergi banyak sesi waiva, mereka lebih banyak tips yang boleh dikongsikan dengan tuan-tuan, itu adalah lebih baik tuan-tuan. Itu adalah lebih baik. Saya ini cerita pada malam ini lebih kepada my first own experience stand for my waiva. I boleh rapat kata my waiva actually very exciting. I tak rasa seram lah bila berada dalam waiva saya tu. Saya rasa macam alhamdulillah
Examiner telah memberikan kelangsungan pada saya. Tidak ada banyak soalan-soalan yang menghentak saya punya research saya, tak ada banyak. Dan tidak ada soalan-soalan maut pada saya, tidak ada soalan-soalan yang susah pada saya. Banyak soalannya saya boleh jawab, Alhamdulillah. Dan Alhamdulillah, jadi banyak dipermudahkan pada saya lah sepanjang saya melaksanakan webah saya. Dan saya juga beritahu tadi di awal bahawa PhD adalah the most exciting experience sepanjang saya belajar daripada sekolah rendah sampai sekarang lah. Saya tak rasa bahawa PhD ni sesuatu benda yang menakutkan bagi saya. Kenapa? Saya dah sebut tadi, dua perkara yang menyebabkan saya boleh jadikan PhD saya sebagai the exciting moment in my life. So saya itu saja yang dapat saya kongsikan bersama tuan-tuan. Saya ucapkan selamat maju jaya, stay safe, jaga kesihatan dengan situasi sekarang. Assalamualaikum dan selamat malam.